Ini dia facelift sedikit lah, warna baru lah. So tahun 2012, register pun 2012, Kawasaki Jack 1000. Harga jualan hanya RM32,800 sahaja, siapa tahu nama. Deposit pun sama, serendahnya 100, bulanan 500 lebih selama 7 tahun. Okey, jom tengok motor. Ada siap dengan windshield, smoke punya windshield. Okey. Kemudian helm semua cantik lagi lah. Lepas tu tayar depan pakai Pirelli Yabi Rosso 2. Ada 80% lagi lah. Okey. So hose semua standard, Tokiko caliper, Nissin brake, pump master pump, lepas tu river, CNC, grip pun CNC. Lepas tu ada air horn, frame slider. Okey, ada adjust Yoshimura. Okey. Okey, ada sirim eh. Ini kiri kanan. Yang tadi tu adjust dia dah buat satu, tapi ini kiri kanan. Kalau asal memang kiri kanan. So tayar belakang ini pakai Brixton T31 punya tayar, ada 85% lagi. Belakang pun dah buang eco, pakai sinar LED kecil. Okey. So jom tengok. Warna pun original lagi. Okey. Yang ini mileage 76,000 original ya. Ini semua original meter. Alright, jom kita tengok engine dia. Alright, dua-dua pun sangat best mui. Yang ini tahun 2012, register pun 2012, hanya 32,800 sahaja.